Hi dia. Hi. Okay dia, package you keseluruhan. Dia cantik, dia tinggi, position dan penyampaian baik, body language baik dan boleh lagi diperbaiki. Ya, cuma kepala tu tadi kalau boleh jangan bagi habit sangat lah ya, sebab kita dah tahu ada beberapa teman-teman artis pun yang ada style macam tu juga. So dia cuba buat yang lain lagi ya. Dan bila deliver tu mestilah dengan sepenuh hati, tapi tadi ada kurang sikit, masih boleh diperbaiki lagi. Saya nak tengok dia lagi. Okay? Okay, thank you. Terima kasih. Hatan, silakan. Cak. Okay dia. Ya. Saya suka suara yang besar macam ni. Suara besar. Tapi awak kadang-kadang bila tengah-tengah tu lepeh pula kan. Jadi jangan. Cuma masa awak punya jiwa, awak nyanyi, saya rasa baru 50% yang awak bagi. Kalau lagu-lagu yang ballad macam ini, awak kena bagi memang 100%, 200% boleh, awak boleh bagi, baru jiwa awak datang. Saya rasa awak akan boleh pergi kau punya vokal, punya lontaran kan. Tu overall okay, tapi kesilapan sikit-sikit tu belajar lagi dengan Cikgu Anan ya. Yeah? Okay, terima kasih Atan. Okay. Oji, silakan Ji. Assalamualaikum dia. Saya bersetuju dengan apa yang dikatakan oleh Fauzia Latif bahawa anda memang cantik. Tetapi apa yang anda paparkan pada malam ini, anda dah terlalu kontrol kecantikan anda. Kita tak nak kontrol-kontrol cantik eh. Alright, sorry ya. I have to be honest, okay? Kemudian tu gaya dia macam Beyonce. We don't want to see Beyonce. Saya nak tengok dia. Okay? Tolong ada originality, kemudian mendata aja. Mendata saja persembahan awak dan penggunaan ruang pentas langsung tak ada. Awak menyanyi aku bukan boneka. Dia kata aku bukan boneka. Apa itu? Aku ni bukan patung yang bisa kau lakukan semahunya. Kau tak boleh buat apa-apa kat aku sebab aku ni ada perasaan. Di mana itu? Ini aku bukan boneka. Amanda, akan tak nak tengok minggu depan Okay, do something about it. Thank you. Okay, terima kasih.